Terima kasih.
Kita thank you.
Mga katander, may isa kaming kasamaan dumating.
yung dancer namin. Thank you.
Aril. Bulan apa dok? Tak. Dia turun cik. Mga tayo ng shells mga katander. Tabi po. Tare, nandurong kita. Madalam? Ha? Madalam? Adin. Murutan lang.
Under. Magkilaw na daw si Byron Reed ng Labahita. Yan. Wala kaming ulam eh. Kaya namana muna siya ng isda. Yan. Ikilawin daw. Kasi kakain kami, gutom na eh. Andre mo imong palas! Ini nampol anak urut dengan salah. Dah mama tanya dah balik. Isus, pada mula. Anak pinter rasa ni mukilak lah. Dah ini cuma pilak saja. Tahu ke laun? Yan. Tampak dia. Siapa yang nampol murmur? Bulangan itu cara nak pe. Lebahita. Alam mo na nang
murid kau dengan kapilan nantulan. Nantulan kapilan dia ini. Baik ini. Kapilan nantulan. Ini gerut-gerut lemang. Gerut-gerut amjan, cuma yan kundan. Yesus. Kau kapilan tu lah. Kita dengan ini pakun dengan sawaran ini. Kau jadi dalam berdaan di mulut. Dia mejen pakai cu. Enggak sih lah. Apa lagi? Alimas. Ngaburin. Ada nak kanan ada kanan. Waru tu tak ada. Tangin arja.
Jan, kita makannya siapa bang kemerti. Dari purukan ditan. Hah? Gak ditan dah. Jejer rak mur-mur geli. Kekainah kami. Ndiru. Kita bisa ya. Tira. Butang ir langgau. Berapa? Kaina, kaina. Mengabataan. Haram dah kalau sudah dekat. Dia yang kambing ukar kata. Kerana memang yang kambing. Dia. Ye. Come on. Dukungin lang kau. Dukungin lang kau. Dukungin lang kau. Dia. Kain tayo, kain. Ambar aku bagi problema. Hah? Ambar aku bagi problema, ambar aku mati bayi sakuan. Sam. Sa pada mana? Itu namanya. Kan dapat. Namanya. Kita nak bakal no. Ini mesti ada suara. Macam mana? Kamu. Apa dia ni? Dah rumah anda kan dapat dia sama. Mana susah kali ni? Kenapa kali sok pun ada ya? Apa berapa lama kena jalan juga, betul nama kahoy.
tong. Kumalin tong ni. Toto, kenapa yan? Nah, pwede man kami. Huli namin. Labahita. Tatlong piraso. Anim. Anim na piraso na labahita. Ito, isang lobster. Saka pugita, tatlo. Yan. Pugita, tatlong piraso. Ito yung isa maliit pa. Yan, ito. Yan, o. Yan. Lagi dyan, meta. Yan yung uli namin. Yan, o. Tatlong pugita, pitong pirasong labahita, tsaka isang lobster na maliit. Yan. Muli namin. Yan o. Baka lang labahita pang paihaw. Baka, Meg. Ito. Ha? Huh?